Baru-baru ni MFL dah announce yang Liga Malaysia untuk musim 2024-2025 akan start bulan Mei. Pada awal dulu ceritanya sembangnya kononnya nak start bulan April, tapi terpaksa drag sampai ke bulan Mei mengambil kira standardisation daripada AFC yang nak start ACL dengan ACL lah, nak start ACL lewat sikit untuk jadikan dia double season 2024-2025. So Liga Malaysia pun nak standardiskan balik kalender Liga kita lah. Tapi sepanjang tempoh bulan 12 ni, bulan 1, 2, 3, 4, ada 5 bulan ni, korang jangan pisang sangat, jangan risau sangat tak ada match Liga Malaysia, sebab kita ada lagi match bola sepak Malaysia yang agak penting juga. Contohnya Januari ni kita boleh layan friendly match Harimau Malaya, selepas tu untuk persiapan ke AFC Cup 2023 di Qatar. Lepas habis match bulan Februari, Sabah, pasukan Sabah satu-satunya wakil Malaysia dalam level Asia untuk tahun 2023-2024 ni akan bermain di separuh akhir zon Asia AFC Cup. So selepas itu bulan 3 kita akan ada match Harimau Malaya pula, match kelayakan Piala Asia Piala Dunia bertemu dengan Oman. Ada dua match berlangsung pada bulan puasa. Lepas habis bulan 3, bulan 4 ada Piala Asia juga, tapi under 23. Malaysia bawah 23 tahun akan merentap dalam Piala Asia juga. So basically bulan 1 sampai bulan 4 tu full juga jadual kita. Walaupun nampak pisang sikit sebab tak ada Liga Malaysia, tapi still kalender tu penuh lah. Dan sementara tu kita boleh layan lah transfer window Liga Malaysia start Februari sampai April. So kita boleh tengok lah rumor-rumor perpindahan player, JDT beli player siapa, Kedah Darul Aman beli player siapa. Katanya Selangor pun tengah buat preparation yang jitu untuk berentap dekat ACL pada season depan. Dan Terengganu setakat ni aku tengok Terengganu dan Seri Pahang, kita boleh cakap galak dalam mencari player-player baru untuk memantapkan tim diorang. Aku tak pasti macam mana efeknya ke dalam sesebuah pasukan, sebab pasukan ni kat Malaysia ni biasanya diorang akan sign player based on tempo kontrak. Dan kalau based on history sebelum ni, Liga Malaysia ni akan start awal tahun sampai hujung tahun. So kontrak dia dalam tempoh setahun je. So senang lah diorang nak manage. Tapi bila dah jadi macam ni, aku tak tahu macam mana diorang akan manage kontrak player tu. Tapi bagi aku, kalau walaupun tak ada match Liga Malaysia pun, still diorang boleh sign player tu dan mempergunakan player tu untuk buat kerja-kerja lain lah. Contoh macam engagement dengan fans, buat kerja-kerja marketing, buat something lah supaya player-player ni dapat digunakan sebaiknya. Dan at the same time, tempoh masa ni lah yang boleh digunakan untuk tingkatkan lagi engagement dengan fans. Contoh buat carnival dekat level club ke, buat liga bola sepak level club ke. So fans-fans yang support ni boleh lah bagi diorang punya contribution dalam bentuk selain pergi ke stadium, dalam bentuk support benda-benda aktiviti-aktiviti macam ni. So win-win situation lah kepada club management, kepada fans juga. Kalau pisang juga, tengok EPL lah kot kan.